Dengan izin Yang Arif, persidangan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Hakim, Datuk Noorin Binti Badaruddin. Petisyen untuk Peguam Masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Pempetisyen pertama WA-18-376-03/2021 Nadia Khairina binti Rashdan. Dengan izinnya Arif, saya Nadia Khairina binti Rashdan, pempetisyen pertama. Yes. Selamat pagi Arif. Dengan izin, nama saya Leonard de Cruz dan saya hadir mewakili pempetisyen pertama pada pagi ini. Rakan-rakan bijaksana saya, Puan Izni Elina binti Zainal, Peguam Kanan Persekutuan, appears bagi pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia. Encik Iskandar Putra bin Ishak appears on behalf of the Majlis Peguam Malaysia, and my learned friend Cik Katerina Karvin B. Suyen appears today on behalf of the Bar Committee, Arif. Arif, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen pertama dan memberi sedikit latar belakang mengenai beliau. Pempetisyen pertama dilahirkan pada 30 Mei 1997 di Kuala Lumpur dan merupakan anak kedua daripada 4 adik-beradik daripada pasangan Encik Rashdan bin Yaakob dan Dr. Liza binti Abdullah. Pempetisyen telah memperolehi sijil pelajaran Malaysia di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Rahman Putra dan telah melanjutkan pengajian tingginya di peringkat ijazah sarjana muda di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Pada tahun 2021, pempetisyen telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang. Selepas tamat pengajian beliau, pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di bawah bimbingan Puan Farah Deba binti Muhammad Sofyan di firma Tetuan Wong Lupin dan Tengku Alina selama 9 bulan dalam bidang perancangan harta pusaka atau estate planning dan hartanah. Atas bimbingan Puan Farah Deba dan pendedahan kepada pelbagai kes-kes yang unik sepanjang 9 bulan, ia telah lahirkan semangat dan minat pempetisyen terhadap undang-undang harta pusaka dan probate. Yang Arif, pada pagi ini, pempetisyen ingin mendedikasikan dan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan pada insan-insan yang sentiasa memberikan dorongan dan nasihat kepada pempetisyen sepanjang beliau menjalankan latihan dalam kamar. Pertama sekali, pada kedua insan yang paling dicintai dalam hidup pempetisyen, iaitu ibu bapa beliau, Encik Rashdan bin Yaakob dan Dr. Liza binti Abdullah yang telah mendoakan kejayaan beliau dan memberikan bimbingan dan sokongan kepada pempetisyen sehingga hari ini tanpa mengharapkan sebarang ganjaran. Pempetisyen ingin memanjangkan jutaan terima kasih kepada mereka berdua kerana tidak pernah sama sekali berputus asa menyokong pempetisyen dan ke atas segala pengorbanan yang telah dilakukan oleh mereka. Turut tidak dilupakan adik-beradik pempetisyen yang dikasihi Haris Daniel, Nisha Adlin dan Najiha Zahira serta tunang beliau Nur Azli Hakim bin Muhammad Mansur, di mana pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kerana sering mendorong, menyokong dan memberi nasihat kepada pempetisyen selama perjalanan beliau sehingga ke hari ini. Selanjutnya, pempetisyen ingin merakamkan jutaan terima kasih dan penghargaan yang tidak terhingga kepada pengajar dan mentor pempetisyen, iaitu Puan Farah Deba binti Muhammad Sofyan kerana memberi peluang untuk membenarkan pempetisyen menjalankan latihan dalam kamar di bawah beliau dan di atas segala ilmu yang telah dicurahkan serta pengalaman yang tidak ternilai harganya. Tidak dilupakan juga peguam-peguam dan staf sokongan di firma Tetuan Wong Lupin dan Tengku Alina, terutamanya Miss Wong, Miss Citra,
Saidah, Syafiq, Georgie, Kak Sundari, Miss Mala, Miss Lok, Kogi dan Joy kerana sering memberikan tunjuk ajar dan nasihat tanpa mengira masa kepada Pempetisyen semasa latihan dalam kamar beliau. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada rakan-rakan karibnya, Elina, Irene, Nisa, Dana, Syafira, Faika, Wafad, J, Adam, Musleh, Izlan dan Akmal kerana sentiasa menjadi tulang belakang beliau dan memberi erti persahabatan yang ikhlas dan murni kepada Pempetisyen. Mereka inilah yang menjadi pembakar semangat Pempetisyen untuk mengharungi segala cabaran yang dihadapi sepanjang pembelajarannya di universiti dan latihan dalam kamarnya. Sekian saja mengenai latar belakang Pempetisyen Yang Arif. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa semua kertas-kertas kauza Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seseorang yang berkelayakan menurut Akta Profesion Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya masing-masing daripada bagi pihak Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, saya sesungguhnya percaya mereka tiada mempunyai apa-apa bantahan terhadap petition ini. It gives me great pleasure, Ya Arif, untuk saya memohon dan sekarang saya memohon pada Mahkamah yang mulia ini supaya Pempetisyen Nadia Khairina binti Rashdan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Sekian, Ya Arif. Dengan izinnya Arif, yang berbahagia Tan Sri Peguam Negara tidak mempunyai sebarang bantahan. Dengan izin Ya Arif, Majlis Peguam tiada bantahan, Ya Arif. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nadia Khairina binti Rashdan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nadia Khairina binti Rashdan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Arif, pada masa ini saya mohon kebenaran untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Ya Arif. Much obliged, Lady. Lady, and thank you, Mr. De Cruz. Pempetisyen kedua WA-578-578-04/2021 Siti Nabila binti Syamsuddin. Dengan izin Ya Arif, nama saya Siti Nabila binti Syamsuddin, Pempetisyen kedua. Yes. Dengan izin Ya Arif, saya Zainul Rijal bin Abu Bakar bagi pihak Peguam pengusul bagi pihak Pempetisyen kedua Siti Nabila binti Syamsuddin. Ya Arif, wakil-wakil daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan juga Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun dikenalkan sebelum daripada ini. Ya Arif, sebelum saya memulakan ucapan saya bagi pihak Pempetisyen, izinkan saya untuk membacakan dua rangkap pantun bagi pendengaran kepada semua. That will be nice. Dipersilakan, Datuk. Terima kasih, Ya Arif. Mega berarak indah berbagi, dipuput bayu ke pohon ara. Pemanis kalam selamat pagi, awal bismillah pembuka bicara. Tetap buluh kajang 10, mari jolok sarang penyengat. Angkat tangan jemari 10, doa di pohon biar selamat. Amin. Ya Arif, saya mohon izin untuk meneruskan ucapan saya untuk memperkenalkan Pempetisyen kedua Siti Nabila binti Syamsuddin. Pempetisyen dilahirkan pada 21 Disember 1996 dan merupakan puteri bongsu daripada 4 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Syamsuddin Saleh dan juga Puan Fatimah binti Muhammad Said. Pempetisyen juga merupakan seorang isteri kepada Encik Muhammad Arman Iskandar dan seorang ibu
kepada pemata hatinya Siti Nafisah. Dan Yang Arif, pada ketika ini di dalam rahim Pempetisyen juga ada seorang lagi di dalam kandungan beliau. Congratulations. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, Pempetisyen menerima pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Taman Muda Ampang dan diberi peluang melanjutkan pendidikannya di Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor yang lebih dikenali sebagai KUSES. Minat Pempetisyen untuk menceburi bidang undang-undang bermula seawal berumur 10 tahun. Apabila di sekolah, Pempetisyen merupakan seorang yang sangat aktif dalam bidang pidato, debat dan pelbagai aktiviti-aktiviti kepimpinan. Justru itu, bagi menyahut cita-cita yang telah lama didambakan itu, Pempetisyen telah melanjutkan pendidikannya di Ahmad Ibrahim Kuliah of Laws, Universiti Islam Antarabangsa, dan telah menamatkan pengajiannya pada Januari 2020, di mana Pempetisyen telah dianugerahkan ijazah kelas kedua atas, ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian. Yang seterusnya, walaupun sedikit lewat daripada rakan-rakan yang lain kerana perlu menempuh cabaran sebagai seorang ibu, Pempetisyen cekal dan konsisten dalam mencapai cita-citanya dan telah menimba ilmu dan pengalaman sebagai pelatih dalam kamar di Tetuan Rahayu Partnership di bawah tunjuk ajar dan bimbingan daripada Puan Rahayu Binti Abdul Ghani. Sepanjang perjalanan Pempetisyen sebagai pelatih dalam kamar, Pempetisyen telah berpeluang untuk mempelajari pelbagai ilmu dan pengalaman undang-undang, terutamanya berkaitan dengan litigasi, admiralty dan perkapalan, yang mana saya pun tidak menceburi bidang ini, Arif, serta corporate dan juga komersial. Arif, pada hari yang istimewa ini, Pempetisyen pertamanya ingin memanjatkan kesyukuran terhadap Allah SWT atas segala kurniaan dan yang telah dilimpahkannya. Sungguhnya Pempetisyen percaya bahawa tanpa berkat dan bantuan daripada Yang Maha Berkuasa, tidak mungkin Pempetisyen mahu mencapai kejayaan sehingga ke tahap ini. Seterusnya, penghargaan Pempetisyen semestinya lah ditujukan kepada kedua ibu bapanya, Encik Syamsuddin bin Muhammad bin Saleh dan juga Puan Fatimah binti Muhammad Sa'id, untuk segala doa, sokongan, dorongan dan pengorbanan mereka. Pempetisyen percaya bahawa meskipun Pempetisyen membalas semuanya dengan nyawanya sendiri, ia tidak akan dapat membalas semua jasa yang telah diberikan oleh ibu bapa Pempetisyen. Begitu besar kasih sayang ibu bapa terhadap Pempetisyen. Pempetisyen juga sangat bersyukur dan berterima kasih kepada suaminya, Muhammad Arman Iskandar, kerana sentiasa menjadi seorang peneman, seorang ayah yang setia, penyayang, pemurah serta penyabar buat diri Pempetisyen dan juga Siti Nafisah. Segala liku-liku dan ujian di dalam kehidupan Pempetisyen sentiasa diakhiri dengan senyuman kerana si suami, dan kerana itu Pempetisyen sangat berterima kasih. Tidak lupa juga Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga Pempetisyen yang lain-lainnya, terutamanya adik-beradiknya dan saudara mara Pempetisyen yang juga turut mendoakan kejayaan beliau. Pempetisyen ingin merakamkan ucapan terima kasih khususnya buat Abang Fahmi, Kak Rohaya, Abang Jai, Kak Aini dan juga Kak Nadira yang sentiasa memberikan sokongan yang tidak terhingga kepada Pempetisyen. Pempetisyen juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada insan-insan yang berikut. Yang pertama, kepada keluarga mertua Pempetisyen, Encik Iskandar Ngah, Puan Nur Zakiah dan adik-beradik yang lain atas segala doa dan juga sokongan. Kepada semua guru-guru Pempetisyen, rakan-rakan Pempetisyen, khususnya Nur Aida, Jamil, Izzati, Asma, Sri Nur Elis, Ainul dan banyak lagi yang telah tidak dapat dinukilkan satu persatu. Kepada pensyarah-pensyarah dan juga rakan-rakan Pempetisyen di Ahmad Ibrahim Kuliah of Laws dan juga rakan-rakan yang lain yang sentiasa percaya dengan potensi Pempetisyen serta mendorong Pempetisyen untuk mencapai tahap yang lebih tinggi dalam bidang undang-undang. Begitu juga kepada pengajar Pempetisyen Puan Rahayu Binti Abdul Ghani yang telah banyak meluangkan masa keemasannya dalam membimbing, mengajar dan juga memberikan ilmu-ilmu kepeguaman kepada Pempetisyen selama Pempetisyen menuntut di Tetuan Rahayu Partnership.
Seterusnya kepada semua staf Ketuan Rahayu Partnership kerana telah memberi tunjuk ajar dan bimbingan kepada Pempetisyen. Sesungguhnya Pempetisyen juga ingin mengambil kesempatan di sini untuk menyatakan bahawa melangkah ke alam praktis undang-undang ini bukanlah dibentang dengan kapet merah. Ia penuh dengan liku-liku dan ujian. Lebih-lebih lagi bagi anak muda yang baru sahaja bergelar graduan dan seorang ibu. Namun nama-nama yang disebutkan tadilah yang banyak membantu Pempetisyen dalam mengharungi segala cabaran dan memupuk semangat Pempetisyen untuk menggigih berjuang dalam perjalanannya untuk praktis sebagai seorang peguam bela dan peguam cara. Semoga Pempetisyen istiqamah di dalam perjuangan beliau. Yang itu ya Arif, saya percaya Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profession Undang-Undang 1976 dan saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah teratur dan sempurna. Saya percaya juga rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan juga tidak mempunyai bantahan kepada Pempetisyen ini. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon agar suatu perintah agar Pempetisyen Siti Nabilah Binti Syamsuddin diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan bagi pihak yang berbahagia Tan Sri Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Siti Nabilah Binti Syamsuddin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Siti Nabilah Binti Syamsuddin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Ya Arif. Dengan izin Ya Arif, saya mohon kebenaran daripada Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen kedua Siti Nabilah Binti Syamsuddin untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Congratulations, Puan Siti Nabilah. You are indeed an example of how strong a woman can be. Terima kasih Thank you, Datuk Haji Zainul Rijal. It's a pleasure to have you with us today, this morning in court. Terima kasih Ya Arif. Dah lama tak berjumpa dengan Ya Arif. Ya, sesungguhnya. Yes. Pempetisyen ketiga ya Arif, WA-18-719-07/2021 Raja Syahira binti Raja Iskandar. Dengan izin Yang Arif, nama saya Raja Syahira binti Raja Iskandar, Pempetisyen ketiga. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Su Siu Ling, Peguam Pengusul bagi Pempetisyen ketiga, Raja Syahira binti Raja Iskandar. Hadir bersama-sama saya pada hari ini adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan tadi. Dengan hormatnya Yang Arif, saya meminta kebenaran mahkamah untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Much obliged, my lady. May it please your lady, I would like to introduce the petitioner, Raja Syahira binti Raja Iskandar. The petitioner was born on 12th of March 1997 and is the youngest child of Raja Iskandar bin Raja Badaruddin and the late Puan Aidah binti Ghazali. Born and raised in Bangsa, Kuala Lumpur, the petitioner received her primary education at Sekolah Kebangsaan Bukit Bandaraya and subsequently her secondary education at Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Bandaraya. The petitioner's first step into the legal field was when she pursued her tertiary education at University Technology Mara, UITM, in which she graduated with a foundation in law in 2016 and subsequently a bachelor's degree in law in 2021. Although she initially had doubts about her capabilities in the legal field,
The petitioner is grateful that she chose to read law nevertheless. With perseverance and hard work, she had chalked up quite a few achievements, which notably included being ranked as the overall top student among her peers in university, being a multiple Dean's List Award recipient, as well as being chosen as the best mooter for her mooting subject and best deputy public prosecutor for her criminal trial and advocacy subject. Upon graduation, the petitioner was fortunate to commence and complete her pupillage at Mrs. Kadir Andre and Partners under the tutelages of Encik Abdul Kadir Kasim and Mr. Tan Kong Yang. Throughout her pupillage, the petitioner was exposed to the realm of corporate law, of which the firm is renowned for. She is fortunate enough to be a part of a team of lawyers handling high-profile mergers and acquisition matters, including the takeover of public-listed companies. Although it is grinding hard work, she appreciates the steep learning curve that she hopes will shape the start of a successful and lasting career in law. On this memorable day, the petitioner would like to take this opportunity to express her most sincere and utmost gratitude to the number one person in her life, her father. The petitioner would like him to know that each and every step she took and every ounce of effort made to take her where she is today was not for herself, but with the sole purpose of making him proud. The petitioner's father will always be her source of inspiration and strength, and she would like him to know that she would not be where she is today without his continuous love and support. The petitioner would also like to dedicate this memorable day to her late mother and hopes that the petitioner has made her immensely proud with her accomplishments and how she wishes for her mother to be here witnessing this once-in-a-lifetime moment with her. Similarly, the petitioner extends her gratitude to her siblings, namely Raja Asila, Raja Muzaffar, Muhammad Shafi Sa'arif, and Ibrahim Owais, for their unwavering faith in her and for being the petitioner's rock of stability. She would also like to thank her other family members, especially her grandmother, Puan Nur Zaini, her stepmother, Puan Farah Ashikin, and her aunt, Puan Zalida Ghazali. No words could describe how grateful the petitioner is to them and their constant dedication towards her. The petitioner would also like to extend her gratitude and appreciation to both her pupil masters, Encik Abdul Kadir Kasim and Sir Tan Kong Yang, for giving the petitioner the chance to learn and grow as a corporate lawyer, as well as for all the guidance and knowledge shared throughout her chambering period. The trust they gave to the petitioner, paired with the invaluable opportunities and exposure, is highly appreciated. The petitioner would also like to thank Datuk Andri Aitam Badri, the managing partner of the firm, for taking time out of his busy schedule to share his knowledge and to monitor the petitioner's progress as a pupil in the firm. It's truly an honor for the petitioner to learn from and work together with such esteemed and renowned individuals in the corporate legal industry. The petitioner would also like to express her thanks to her team members, namely Andy, Yasmin, Amira, Jeremy, Vicky, and Joshua, for their kindness, patience, and understanding in guiding her. She's also grateful to her other colleagues, Iman, Sophie, Fahim, Aisha, Asma, and Rohini, for making the petitioner's entry into the corporate legal world very enjoyable. She would also like to extend her fond appreciation to her friends who have stood by her and held her hand throughout this challenging journey, namely Aida, Nur Afika, Marisa Izrin, Nik Iman, Naimi Razak, Intan Zarid, Sarah Najiha, Liana Atira, and Michael Calvin. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan mengikut Akta Profession Undang-Undang 1976 dan skala kertas kausa Pempetisyen adalah teratur dan sempurna, dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Dengan izinnya Arif, Peguam Negara Malaysia tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tidak mempunyai bantahan. Dengan ini Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini supaya Pempetisyen Raja Syahira Binti Raja Iskandar dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Raja Syahira binti Raja Iskandar.
sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Raja Syahira binti Raja Iskandar dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon agar Pempetisyen Raja Syahira binti Raja Iskandar menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations, young lady. Well done. And thank you, Miss Su. Much obliged, my lady. Petisyen keempat WA-18-733-07/2021 Yu Sian Chin. Dengan izin Yang Arif, nama saya Yu Sian Chin, Pempetisyen keempat. Yes. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chu Wei Han, Peguam pengusul yang mewakili pihak Pempetisyen Yu Sian Chin bersama dengan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Peguam Kuala Lumpur yang mana telah diperkenalkan terlebih dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memperkenalkan latar belakang Pempetisyen Yu Sian Chin dalam bahasa Inggeris. Persilakan. May it please your ladyship. The petitioner was born on 14 February 1994 in Johor Bahru and is the only child of a single mother, Miss Tang Hui Ping. Growing up with a single parent came with its challenges. Since her mother is often away from home and working, the petitioner had to learn how to be strong and independent at a very young age. The petitioner has always been a very talkative person who loves to study history. Convinced by her fellow classmates and her family to read law, the petitioner has set her mind on becoming a lawyer since she was 15. The petitioner read law at the University of Liverpool, where she graduated with a second-class honours upper division. After completing her degree, the petitioner decided to take a Masters of Law in Corporate and Commercial at Queen Mary University of London to learn more about corporate and commercial law, as she aspires to become a lawyer like Harvey Specter from the Suits. Suits is a US TV series, Yarif. The petitioner emphasized that her master's year was the best times of her life, as she got an opportunity to intern at one of the top law firms in London and experience her own versions of Suits life. The petitioner then pursued bar professional training course at City University of London after she has completed her master's degree. Throughout the 5 years of studies, whatever superficial interests the petitioner once had towards the law have changed into genuine passions as she came to realize how important the law is as it affects every part of our lives. Upon completion of her bar studies, the petitioner commenced her pupillage in Mrs. Lee and Tengku Azrina under the tutelage of Mr. Lee Tin Kiat. During her pupillage, the petitioner was given plenty of opportunities to explore various practice areas within the firm, including but not limited to banking and finance, corporate and commercial, and conveyancing. Today, the petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to her pillars of strength, her family. No words can express how thankful she is for their unconditional love and guidance to ensure that the petitioner is who is she today. Her mother taught the petitioner that nothing worth having in life comes easily, and it's one of the most valuable lessons she has ever learned. The petitioner would also like to express her gratitude to her paternal grandfather for his generosity and financial support, which enabled her to be the first in her family to enter the legal profession. The petitioner would like to thank her pupil master, Mr. Lee Tin Kiat, for his willingness to share his experience, thoughts, wisdom, and guidance with her. The petitioner would like to thank all her friends from high school to university who have been there for her through thick and thin since her legal adventure started. Those late nights in the library spent together studying and completing assignments will be cherished. The journey would not be complete without them. For this, the glory today is for all to share. Finally,
The petitioner would like to thank all her colleagues at Mrs. Lead Tengku Azrina for providing a conducive learning environment for her and making her experience there a memorable one. Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon bahawa Pempetisyen Yu Xian Chin berkelayakan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya, dan saya sesungguhnya percaya bahawa kertas-kertas kausa adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan daripada pihak Tan Sri Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, menyebut bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Johor, kami tidak mempunyai bantahan. Oleh itu, Yang Arif, saya memohon perintah seperti dipohon dan Pempetisyen Yu Xian Chin diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Yu Xian Chin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Yu Xian Chin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif, dan dengan izin Yang Arif, saya memohon untuk Pempetisyen menyarungkan jubah dengan sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations young lady and thank you Mr. Chiu. Terima kasih Yang Arif. Dan petisyen kelima WA-1637-10/2020 Nurul Afifi binti Nawawi. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nurul Afifi binti Nawawi, pempetisyen kelima. Yang Arif, saya Nurul Nabila binti Muhammad Yunus, hadir bagi pihak pempetisyen Nurul Afifi binti Nawawi pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan kepada Yang Arif sebentar tadi. Yang Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan pempetisyen Nurul Afifi binti Nawawi. Nurul Afifi binti Nawawi dilahirkan pada 19 Mei 1996 di Hospital Besar Kuching, Sarawak dan merupakan cahaya mata ke-6 kepada Encik Nawawi bin Daud dan Puan Kamsiah binti Abdul Kadir. Setelah pempetisyen menamatkan pendidikannya di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Setiawangsa, pempetisyen menyambung pengajian asasi undang-undang di Pusat Asasi Undang-Undang UIEM dan seterusnya menyambung pembelajaran beliau di peringkat ijazah sarjana muda dengan kepujian di Universiti Islam Antarabangsa. Usai tamat pengajian, pempetisyen memulakan latihan dalam kamar di Tetuan Rafi Syafiq & Co di bawah bimbingan dan tunjuk ajar rakan bijaksana saya, Encik Muhammad Syafiq bin Muhammad. Pada hari yang penuh bersejarah ini, pempetisyen ingin meluahkan setinggi-tinggi penghargaan kepada kedua ibu bapa beliau atas segala jasa dan pengorbanan dalam mendidik pempetisyen. Segala nilai-nilai murni yang ditunjukkan oleh kedua ibu bapa pempetisyen akan menjadi satu contoh dan teladan kepada pempetisyen untuk meniti kehidupan yang akan datang. Pempetisyen juga percaya bahawa segala kejayaan yang dikecapi adalah berkat doa dan restu daripada kedua ibu bapa beliau. Tidak lupa juga kepada adik-beradik pempetisyen, Ilzam, Nurul Akmal, Azlini, Ihsanuddin, Nurul Ain dan Rabiatul Adawiyah yang sentiasa memberi sokongan sehingga ke hari ini. Di kesempatan ini juga pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada warga Tetuan Rafi Syafiq & Co, terutamanya kepada Encik Muhammad Syafiq bin Muhammad atas segala tunjuk ajar dan panduan yang diberikan sepanjang menjalani latihan dalam kamar selama 9 bulan. Ucapan terima kasih juga dipanjangkan kepada rakan-rakan kongsi di Tetuan Rafi Syafiq & Co, kepada Encik Muhammad Edi Fazli bin Abdul Rahim dan Allah yarham Encik Muhammad Rafi bin Harun yang telah banyak mencurahkan ilmu dan pengalaman dalam dunia perundangan. Semoga setiap ilmu bermanfaat yang diturunkan
akan diberikan ganjaran yang selayaknya. Seterusnya, Pempetisyen ingin menzahirkan rasa kesyukuran kepada rakan sekerja iaitu Puan Rianti Kesuma, Cik Intan Nur Balkis dan Puan Hasliza yang sentiasa bersedia untuk memberi sokongan dan pertolongan kepada Pempetisyen di saat memerlukan. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada sahabat baik beliau, Cik Nurul Atika binti Hashim, yang sentiasa berada di samping beliau di kala susah dan senang sejak dari alam universiti sehingga ke hari ini. Juga sahabat-sahabat yang lain, Cik Wan Auni, Cik Mas Nazurah, Cik Nurul Ain, Puan Azizah, Cik Nurul Nabilah, Puan Izzatil Fahana, Puan Syafiqah dan Cik Atikah atas segala sokongan yang ditunjukkan kepada Pempetisyen. Seterusnya, Pempetisyen ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Peguam pengusul atas kesediaan untuk mengusulkan Pempetisyen serta semua yang terlibat pada hari ini. Yang Arif, saya percaya bahawa surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelaikan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Izin Arif, tiada bantahan bagi pihak Peguam Negara Malaysia. Dengan izin Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen Nurul Afifi binti Nawawi diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nurul Afifi binti Nawawi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nurul Afifi binti Nawawi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Dengan ini saya memohon kebenaran daripada Mahkamah yang mulia ini untuk membenarkan Pempetisyen untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations young lady and thank you Cik Nurul Nabilah. Terima kasih Puan. Pempetisyen ke-6 Yang Arif, WA-18-1776-12/2020 Azmira Nur Hanani binti Sanimin. Yang Arif, Azmira Nur Hanani binti Sanimin, Pempetisyen ke-6 pada hari ini. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Zeti Zulfa binti Hasan Zulkifli, Peguam pengusul mewakili Pempetisyen ke-6 Azmira Nur Hanani binti Sanimin pada hari ini, dan bersama-sama dengan saya rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan yang telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, izinkan saya untuk meneruskan ucapan saya di dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Yeah, Arif, almost 6 years of perseverance comes down to this day. First and foremost, all praise be to the Almighty, full blessings, strength, and endurance to walk, run, and crawl through this journey. Indeed, He is the greatest. Yeah, Arif, according to the petitioner, her story isn't as interesting as everyone else's. But according to her, as this is her moment, we all must hear it today. Like most teenagers, Arif, young petitioner didn't know what to do after her secondary education. Having an Asian parent, her dad, Sanimin bin Sharif, reckoned that his last child should be a lawyer, and hence decided that Multimedia University would be best for her to read law. Motivated by her dad's desire, your petitioner then pursued her legal education in Multimedia University, where she was then awarded her Bachelor's of Law degree. Ya Arif, your petitioner's biggest blessing in life will always be her family. On this memorable day, your petitioner would like to extend her deepest appreciation to her pillars of strength and her fiercest protectors, who are her mom, Puan Noraini binti Hashim, her 6 other siblings and their spouses, Azlina, Azfarina, Azli, Azri, Mastura, Azriana, Azlan, Azwan, Junaida, Azliza, and Nabil, for their endless support,
financially, mentally, emotionally, their love, guidance, and everything in between. Best of all, never fail to ensure that the petitioner had enough and in fact more of everything, without which she would not have been able to achieve any of the milestone in her life and would not be before you today, Arif, literally. Not to forget her 15 nieces and nephews, whom she called them her kiddos, for bringing joy and happiness in the petitioner's life. Thank you too for the coolest help, Auntie Rose. Terima kasih banyak-banyak, and the petitioner loves you all. Your petitioner would then like to thank the people who have made it possible. The people of Mazais, Nur and Lee. Datuk Jasbi and Miss Rachel, the petitioner is grateful for taking her under your wings, and thank you for giving her the two things anyone could ask for, that is opportunity and trust. Thank you for giving her the most work, because that way she had the most opportunities to learn. To Miss Afifa, thank you for your generous guidance, knowledge and encouragement. Thank you too to other partners, associates and secretaries of Jasbi Nur and Lee. Your petitioner also extends her gratitude to her fellow peoples, Amrit's teams Asfi, Jay and Ame, for being her companions on her late night work sessions, her coping mechanism, and yes, she will fondly remember those random jokes to stay sane. Thank you, Wan Muhammad. You have greatly impacted her second half of the belief. Serene, Heidi, Gina, Izlin, and all her friends, you know who you are. Thank you for being part of this roller coaster ride. Your petitioner also extends her gratitude to her mover, Puan Zati Sufa, for moving her call today. To the others whom the petitioner have met along the way, even if you are not named, just know that the petitioner does appreciate you. Lastly, Arif, to her dad, this is for you. She hopes you are smiling from the above. To her mom, this is for you too, and she loves you. To her 6 other siblings who are watching this, your little sister is not so little anymore. Oleh yang demikian, ya Arif, saya percaya bahawa surat cara pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976. Dan saya percaya rakan-rakan bijaksana saya daripada badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai bantahan, ya Arif. Dengan izin Ya Arif, Peguam Negara Malaysia tiada sebarang bantahan. Dengan izin Ya Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Ya Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Oleh yang demikian, Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar pempetisyen Azmira Nur Hanani binti Sanimin diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Azmira Nur Hanani binti Sanimin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Azmira Nur Hanani binti Sanimin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Ya Arif. Saya dengan rendah diri memohon izin Ya Arif bagi pempetisyen untuk menjubahkan dirinya sendiri, Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Ya Arif. Congratulations, young lady, and thank you, Madam Zati Zulfa. Terima kasih, Ya Arif. Petisyen ke-7 WA-1878-1878-12/2020 Muhammad Muhaimin bin Ahmad. Dengan izin Ya Arif, saya Muhammad Muhaimin bin Ahmad, Pempetisyen ke-7. Yes. Dengan izin Ya Arif, saya Nur Atira binti Ahmad hadir sebagai peguam pengusul kepada pempetisyen ke-7. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana yang mewakili pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Majlis Peguam Kuala Lumpur seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi kepada Yang Arif. Yang Arif, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen. Dilahirkan pada 16 Januari 1996, pempetisyen merupakan anak bongsu daripada 3 orang adik-beradik kepada Encik Ahmad bin Hashim, seorang pesara tenaga nasional Berhad, dan Puan Zubidah binti Johar, seorang pesara guru besar. Selepas menamatkan pendidikan di peringkat sekolah menengah, pempetisyen telah memulakan pengajiannya dalam bidang
undang-undang apabila mendaftarkan diri dalam program asasi undang-undang UiTM Shah Alam dan seterusnya menyambung ijazah sarjana muda di institusi yang sama. Setelah menamatkan ijazah sarjana muda Undang-Undang Kepujian di UiTM Shah Alam pada tahun 2019, Pempetisyen memilih untuk mendaftarkan diri dalam program Diploma Lepasan Syariah dan Amalan di LSA juga di UiTM Shah Alam atas keinginan peribadi untuk menimba ilmu berkaitan undang-undang syariah yang sedikit sebanyak dapat membantu Pempetisyen mendalami dan menghargai kedua-dua sistem undang-undang sibil dan syariah di Malaysia. Seterusnya, setelah Pempetisyen selesai dengan program Diploma Lepasan Syariahnya, Pempetisyen memulakan latihan dalam kamar di Tetuan Sio dan Megat di bawah bimbingan dan panduan Cik Nurul Najwa binti Hashim. Pada hari yang istimewa ini, Pempetisyen ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang telah secara berterusan memberi sokongan dan panduan kepada Pempetisyen sepanjang tempoh Pempetisyen menjalani latihan dalam kamar untuk menimba ilmu sebanyak yang mungkin agar dapat menjadi bekalan sebelum ditauliahkan sebagai seorang peguam yang sebenar. Yang Arif, semestinya Pempetisyen ingin mengucapkan penghargaan kepada ibu dan ayahnya terlebih dahulu, iaitu Puan Zubidah dan Encik Ahmad, kerana telah membesarkan Pempetisyen dengan penuh rasa tanggungjawab dan keikhlasan yang tidak akan mampu dibalas sampai bila-bila. Sokongan dan dukungan mereka telah memberi semangat kepada Pempetisyen untuk berjuang menimba ilmu dan sentiasa berusaha untuk menjadi insan yang lebih baik di dalam hidupnya. Memahami bahawa ia merupakan proses yang tidak akan pernah berhenti selagi Pempetisyen belum bersemadi selama-lamanya. Pempetisyen juga ingin mengucapkan penghargaan kepada Encik Najwa selaku Master Pempetisyen sepanjang 9 bulan Pempetisyen menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Sio dan Megat kerana telah memberi bimbingan dan tunjuk ajar kepada Pempetisyen. Penghargaan juga diucapkan kepada Puan Chan Mi Leng, rakan kongsi di firma guaman tersebut yang telah banyak berkongsi ilmu tambahan kepada Pempetisyen dalam bidang litigasi sivil dan banyak berkongsi pengalaman beliau selama berpuluh tahun beramal sebagai seorang peguam. Mustahil untuk dilupakan kesemua staf di Tetuan Sio dan Megat, terutamanya para kerani undang-undang yang telah banyak memainkan peranan dalam mengajar Pempetisyen cara-cara dan kaedah menguruskan dan melancarkan sistem kerja bagi setiap fail yang telah diamanahkan kepada Pempetisyen oleh Encik Najwa dan Puan Chan. Mereka ini adalah wira di sebalik tabir yang membantu para peguam dan pelatih dalam kamar di Tetuan Sio dan Megat melaksanakan kes-kes yang diamanahkan oleh klien. Seperti mana seorang doktor tidak akan mampu menjalankan tugasnya tanpa bantuan para jururawat di hospital, begitu jugalah para peguam tidak akan mampu melaksanakan amanah yang diterima tanpa wira-wira di sebalik tabir ini. Pempetisyen juga ingin mengucapkan rasa syukur dan berterima kasih kepada sahabat-sahabat seperjuangan Amirul Aziz bin Azhar, Nadirah binti Zainal, An-Nur Atira, Nailah Julius, Siti Nazatul Munirah, Razman Huzaimi, Sharifah Syamim Ayuni dan rakan-rakan yang lain yang telah bersama-sama membanting tulang dan mencurahkan tenaga sepanjang tempoh pengajian di Fakulti Undang-Undang UiTM Shah Alam. Sekali lagi, Pempetisyen ingin merakamkan penghargaan kepada semua yang telah hadir dalam hidup Pempetisyen. Sesungguhnya, Pempetisyen amat bersyukur kepada Allah kerana dipertemukan dengan insan-insan yang terbaik dan pastinya segala panduan dan tunjuk ajar mereka tidak akan Pempetisyen sia-siakan. Yang Arif, saya percaya semua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesion Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan, yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara Malaysia tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Terima kasih. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon suatu perintah agar Pempetisyen Muhammad Muhaimin bin Ahmad dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Muhaimin bin Ahmad sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya
dan juga memerintahkan nama Muhammad Muhaimin bin Ahmad dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Alhamdulillah, terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, mohon Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Ya Arif. You're outnumbered today, Encik Muhammad Muhaimin, being the only male petitioner today. Something for you to remember, yes? Congratulations, young man. And thank you, Puan Nur Atira. Terima kasih Yang Arif. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Puan Izni Elina binti Zainal, Peguam Kanan Persekutuan yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia. Encik Iskandar Putra bin Ishak, Wakil Majlis Peguam Malaysia. Cik Katharina Karvinwi, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan juga menyebut bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Johor Bahru. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Let me begin by expressing my sincerest thanks to all the movers and the representatives from the AGC, the Bar Council and the Bar Committee for making the time to be with us here today. Ucapan khas pertamanya saya tujukan kepada para ibu bapa pempetisyen. Dan kepada ibu bapa pempetisyen yang telah pulang kembali ke rahmatullah. Saya mendoakan semoga Tuhan mencucuri rahmat ke atas roh mereka. Tahniah saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Maaf sekiranya saya tersilap menyebut nama. Encik Rashdan dan Dr. Liza, Encik Syamsuddin Saleh dan Puan Fatimah Said, Yang Mulia Raja Iskandar dan Puan Farah Ashikin, Allah Yarhamah Puan Aida Ghazali, Madam Tang Hiu Peng, Encik Nawawi dan Puan Kamsiah, Puan Nuraini Hashim dan juga Encik Ahmad Hashim dan Puan Zulfidah. Saya ucapkan berbanyak-banyak tahniah, setinggi-tinggi tahniah, kerana sesungguhnya kejayaan para pempetisyen hari ini adalah hakikatnya kejayaan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tanpa pengorbanan dan kepercayaan serta doa tuan-tuan dan puan-puan, pempetisyen-pempetisyen kita pada hari ini tidak akan berada di mahkamah pada hari ini. Untuk ditauliahkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Kepada para pempetisyen, ini adalah nasihat saya kepada anda. Raikanlah ibu bapa anda kerana kejayaan anda pada hari ini adalah kejayaan ibu bapa anda sebenarnya. Dan ini adalah nasihat saya yang seterusnya apabila anda menerima gaji pertama anda sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Orang pertama yang wajar merasai sedikit daripada atau sebahagian daripada pendapatan anda nanti adalah kedua ibu bapa anda. So take them out, for a dinner, a good one for that matter. It is a pleasure indeed, ladies and gentlemen, to now address you, the new advocates and solicitors of the High Court of Malaya. You have worked hard and sacrificed a great deal to reach this milestone in your life. You have reached a stepping stone in your lives today. And the court today is a place where you can pause and look back with pride on the distance you have covered. May I extend our warmest congratulations to each and every one of you on your great achievements. Ladies and gentlemen, you are now embarking on a new adventure after years of dedicated study, hard work, and perseverance.
You could not have endured this ordeal or the experience without the loving support and encouragement from your loved ones. Do remember the sacrifices of your parents, your spouse, your close friends, your siblings, your relatives who have made to see you robed today, marking your inclusion into this exclusive and noble profession. It is not easy being a lawyer, and it is even more difficult to be an outstanding one without the passion, diligence, hard work, dedication, perseverance, and sacrifices. John W. Davis, a renowned author and lawyer, had stated, and I quote, "True lawyers build no bridges, raise no towers, construct no engines, build no airplanes. There is little that lawyers do which the eye of men can see. But lawyers smooth out difficulties, relieve stress, correct mistakes, take up other men's burdens, and by their efforts make possible the peaceful life of men in a peaceful state." Unquote. Ladies and gentlemen, it's true there will never be red carpets awaiting for you. But inshallah, the future is bright for all of you. However, what awaits you are many more years of dedicated hard work and sleepless nights. The road is long with many winding turns. So aim to be an outstanding lawyer, respected by all. It takes years of experience to be a skillful advocate and a willingness and passion to learn and improve yourself. Do not be too ambitious to fill up your coffer, but spend your time in your initial years in the bar developing your advocacy skills. Ladies and gentlemen, after years of study, you are now minutes away from becoming an advocate and solicitor, because I have yet to sign your certificate of practice. Yes? So I must caution you that your education as an advocate and solicitor has just begun. Continue with your education. Education is a lifelong process. You have survived the elementary and secondary school, university and law school and chambering. You are not done yet. And what is more, you will never be. This isn't the end. It is closer to the beginning of your education. Continuous professional development and education can only enhance our legal competence, and all of you must commit yourselves to lifelong learning to develop and hone your legal knowledge and skills. One of the fundamental responsibilities of an advocate is to maintain the highest professional standard of integrity and competence at all times. The legal profession is a noble, learned, and honorable one. Respect and success can only be earned through hard work and adherence to strong, ethical, and professional values. Let me remind you of the simple virtues a lawyer must have: patience, integrity, honesty, humility. So stick to these simple virtues in life and plot your way to success. I wish you success and happiness. Don't be pushed around by the fears in your mind. Be led by the dreams in your heart. Courage is the most important of all the virtues, because without courage, you cannot practice any other virtue consistently. Life is about accepting the challenges along the way, choosing to keep moving forward and savoring the journey. If we desire respect of the law, we must first make the law respectable. As you embark on this pursuit, I extend to you, on behalf of the entire bench and everyone in this virtual courtroom, our heartfelt congratulations and best wishes. Welcome to the arena, and hope to see you in court one day. Ladies and gentlemen, for your kind attendance and attention, I thank you.